Hey guys! Guys, ada satu monster ni, dia selalu duduk dekat terowong. Uish, serius lah. Macam mana dia boleh duduk dekat terowong? Tapi kalau korang tahu kisah di sebalik kenapa dia duduk dekat terowong, korang akan rasa sedih. Mesti korang nak tahu kan? Mari saya ceritakan. Okey, cerita dia macam ni. Ada dua budak lelaki ni, nama seorang ni Johnny, nama seorang ni Max. And diorang ni suka buat kostum kotak. So disebabkan diorang ni macam nerd sikit, diorang selalu kena bully dekat sekolah. Tapi diorang tak ambil kisah pun walaupun diorang kena bully. Sebab apa? Diorang ni macam backup each other lah, macam BFF. So disebabkan diorang ni selalu bersama, diorang pun buatlah roket kota, lepas tu istana kota, banyak benda. Tapi lama kelamaan, tiba-tiba diorang nak buat kotak tunnel monster. So masa diorang dah buat tunnel monster tu, masa dah siap tu, diorang pun terus pergi dekat kilang yang terbengkalai. So masa diorang dah masuk dekat dalam kilang terbengkalai tu, diorang pun tiba-tiba nak start lah main game. Game dia macam mana? So seorang ni kena pakai kotak tu, dan yang pakai kotak tu adalah Max. So Johnny pun tolonglah pasangkan kostum tunnel monster tu dekat Max ni. So bila dah siap semua, bila dah start game je, so Max ni yang tunnel monster ni, dia kena kejar Johnny, dia kena tangkap Johnny. So bila dia nak main kejar-kejar semua tu, tiba-tiba ada satu time tu Johnny terjatuh. So masa Johnny dah jatuh tu, Max yang tunnel monster tu pun terus tolong angkatkan kawan dia. Tapi bila Max dah angkat je Johnny, tiba-tiba Max punya badan rasa sakit gila. Sakit gila sampai Max jerit bunyi macam kapur yang dekat besi. Yang jentu. So Johnny pun teruslah tutup telinga kan, sakit telinga. So Johnny pun nangislah kan sebab tak dapat nak bantu kawan dia tengah sakit. Sebab apa? Max punya badan memang sakit gila. Tahu tak Max rasa macam mana? Max rasa macam banyak gila semua api dalam kotak tu. So maksudnya dia rasa macam kena gigit banyak semua api lah dalam kotak tu. So masa tu Max pun nak try lah buka tunnel monster ni, tapi tak boleh nak buka. Maksudnya Max tak boleh nak buka kotak ni daripada badan dia. Tapi bila dia cek-cek, rupanya kotak tu dia rasa macam memang kotak tu dah combine dengan badan dia. Sebab apa? Bila kawan dia pegang dia je, dia rasa kotak tu macam kulit dia. Tapi disebabkan Johnny dah sentuh Max, Johnny pun tiba-tiba terbangun dekat tempat lain. Tempat lain tu kat mana? Tempat lain tu dekat kereta api punya terowong, tapi gelap. Tapi bila Johnny dah bangun je dekat terowong tu, tiba-tiba Johnny lupa semua apa yang terjadi. Dan Johnny pun lupa Max. Dan disebabkan kejadian ni lah, ramai orang nampak ada benda yang misteri terjadi kat terowong. Sampaikan ada orang yang hilang. Lepas tu diorang ada nampak tunnel monster pegang orang tu je, tiba-tiba orang tu hilang. Lepas tu pihak SCP pun teruslah pergi cari dekat terowong-terowong. Lepas tu bila diorang pergi kat satu terowong ni, diorang terjumpa SCP ni. So masa pihak SCP terjumpa tunnel monster ni, pihak SCP rasa pelik. Sebab apa? Diorang ingat tunnel monster ni besar sangat macam hantu. Tiba-tiba rupanya budak kecil. So korang tahu tak lepas tu apa yang terjadi? Tiba-tiba tunnel monster tu nangis. Sebab apa? Dia rasa macam pihak SCP tu tak takut dengan dia. So lepas tu pihak SCP pun teruslah tangkap dia. So masa pihak SCP dah uji kaji tunnel monster ni, pihak SCP pun tak tahu yang tunnel monster ni datang daripada mana. Sebab apa? Diorang pun tak tahu yang budak tu datang daripada mana. Sebab Johnny pun dah lupa Max. Tapi bila pihak SCP dah check organ-organ dia, rupanya tanah monster punya dalaman organ pun semuanya jadi kotak. Dan dia punya saraf-saraf dalam badan semua jadi benang. So kadang-kadang Max ni dapatlah kawal badan dia, tapi kadang-kadang tanah monster pun dapat kawal badan dia. So masa Max ni dapat kawal badan dia, Max dah cuba banyak kali untuk bunuh diri dengan pisau, dengan pistol semua, tapi tak dapat. So apa pendapat korang? Korang rasa sedih tak bila dengar cerita ni? Saya sedih. So lepas ni korang janganlah pakai kostum kotak-kotak lagi. Bahaya. Tengok artis Marshmallow, sampai sekarang dia tak dapat nak buka kotak Marshmallow dekat kepala dia. Tapi korang semua kena ingat, dalam berfoya-foya, ilmu jangan tinggal, dan solat jangan tinggal.